Hai semua, shalom. Mari saya pimpin dalam doa mula. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, sertailah dan pimpinlah ibadah online kami pada hari ini. Kami serahkan segalanya ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tuhan Yesus Kristus, kami serahkan uang persembahan ini kepadamu sebagai ucap syukur. Terimalah dan berkatilah. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Selamat pagi adik-adik. Hari ini kita akan mendengar cerita Alkitab yang bertajuk Rumah di Atas Batu. Dan kita petik dari Injil Matius pasal ke-7 ayat 24 sampai 29. Ceritanya adalah seperti ini. Pada suatu hari, Yesus memberitahu sebuah cerita tentang pembinaan rumah. Ada seorang yang ingin membina rumah di tanahnya. Setiap hari, dia berusaha mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan supaya dapat mula membina rumah. Dan akhirnya, rumahnya pun siap. Beberapa hari kemudian, dia serta seluruh keluarganya pindah ke rumah baru dan tinggal di dalam dengan bangga. Manakala seorang yang lain juga ingin mendirikan rumahnya, tetapi dia berpikir bahwa tidak perlu menggunakan batu besar untuk membuat dasar rumah. Dia mula mencampur pasir dengan tanah liat sahaja dan mengisinya di sepanjang lubang yang telah digali. Rumahnya siap jauh lebih cepat daripada rumah pertama. Lalu dia dan seluruh keluarganya berpindah dan mendiami rumah yang baru dibina itu. Lalu apa yang berlaku adik-adik?
Kini tibalah musim hujan yang disertai oleh angin yang kencang. Hujan lebat menyebabkan air sungai melimpah keluar dan membanjiri kedua-dua rumah itu. Arus air yang deras merempuh rumah yang dibina atas dasar batu, tetapi rumah itu tetap teguh berdiri kerana dasarnya kuat. Tetapi apa yang terjadi kepada rumah yang hanya menggunakan pasir sebagai dasarnya? Air banjir merempuh dengan deras. Tiang rumah itu mulai tumbang sehingga orang yang berada di dalam rumah itu menjadi sangat panik. Akhirnya, krak, boom! Rumah kedua itu roboh, diterjang oleh arus deras kerana derasnya tidak dapat menahan arus air. Pemilik rumah itu mengalami kerugian besar kerana seluruh rumahnya musnah. Nah, adik-adik, Tuhan Yesus mengakhiri ceritanya sampai di situ. Kemudian, dia meneruskan dengan menerangkan maksud perumpamaan itu. Orang yang pertama tadi adalah orang yang bijak kerana mendirikan rumahnya atas dasar batu yang kuat. Dia seperti orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya dengan setia setiap hari. Sedangkan orang yang kedua pula adalah orang yang bodoh kerana dia hanya membangunkan rumahnya di atas dasar pasir sahaja. Dia sama seperti orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak melakukannya dalam hidupnya. Oke adik-adik, jadi marilah kita ingat tentang cerita ini dan pengajaran yang sudah kita dengar. Sampai di sini sahaja cerita Alkitab yang kita dengar. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Gunung yang tinggi, turun kasih padamu, hijau terbentang, Yesus besertaku. Gunung yang tinggi, turun memberi terang, beri kasih padamu, hijau terbentang, Yesus besertaku. Lukas 11 ayat 28. Tetapi ia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya.
Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan atas pimpinan dan berkat-Mu. Terpuji dan termulialah Engkau, Tuhan Allah kami. Amin.